Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi di channel Rezeki Online. Oke, di sini saya nak memperkenalkan satu aplikasi terbaru di mana kita boleh mendapatkan keuntungan secara sampingan, secara part time dekat sini. So dekat sini dia mudah. Oke, kalau macam contoh kalau kita nak upgrade VIP dekat sini, kita hanya perlu buat belian barang sahaja dekat sini dan kita automatik jadi VIP lah. So kelebihan-kelebihan VIP ni banyaklah. Okey, kita boleh hasilkan keuntungan sehari RM1,000 terpulanglah daripada kita lah. Okey, nanti saya akan terangkan bagaimana kita menghasilkan duit dekat sini ya. Okey, ini platform yang real lah. Okey, real business. So kita ada office dia dekat Malaysia, baru ditubuhkan, dan kita ada gudang lah. Okey, gudang barang. So barang-barang yang ada di dalam ni kebanyakan daripada China lah. Okey, kita boleh beli barang murah dekat sini. So apa yang perlu kita buat di sini? Okey, kita perlu daftarlah dekat sini. So dekat sini terpulanglah kamu nak daftar free ataupun nak upgrade VIP tu kemudianlah. So kamu boleh daftar free dulu dekat sinilah untuk lock. Maksudnya kita boleh jadi agent lah kalau kita dah jadi ahli VIP. So ahli VIP saja yang boleh buat income lah dekat sini secara sampingan. So ini adalah borang pendaftarannya. Okey, saya ada sediakan link dekat bawah. So kamu kena klik link dekat bawah lah untuk dapatkan borang pendaftaran. Okey, dekat sini yang bagusnya ni, okey, kita boleh lihat dekat sini ya, kat Malaysia ni. Orang daripada Indonesia pun boleh join, lepas tu daripada Myanmar pun boleh join. So untuk setakat ni 3 negara lah. Okay, baru bermula Januari. So ini adalah peluang yang terbaik lah dekat sini. Okay, kita modalkan dekat sini hanya perlu beli barang. Okay, sama nilai dengan modal yang kita keluarkan tu lah. Okey, modal minimum dia dekat sini RM59 saja. Okey, kita bermula semua daripada RM59. Lepas tu kita pilih barang apa yang kita nak lah. Okey, nanti saya akan tunjukkan macam mana kita nak beli barang dekat situ untuk aktifkan akaun VIP. Itu untuk yang nak jadi ahli VIP lah, untuk mendapatkan income lah dekat sini. Okey, apa yang perlu kita buat? Okey, kalau contoh kita dekat Malaysia, kita pilihlah dekat Malaysia ya. So nanti dia punya apa ni? Platform semua dalam ringgit Malaysia. So kalau kita pilih Indonesia, platform jual belinya semuanya dalam rupiah lah. Okey, dia auto bila kita dah daftar. So kalau kita dekat Malaysia, so kita kena pilih Malaysia lah. Okey, dekat sini lepas tu kita masukkan phone number kita dekat sini. Okey, bila kita dah masukkan nombor handphone ni, lepas tu kita kena klik ni ya, get the verify code. Lepas tu dia akan hantar SMS lah. Lepas tu kita masukkan code dekat sini. Okey, kita klik. Okey, bila dah masuk, okey, lepas tu kita klik register lah. So invite code ni bila kamu klik link di bawah tu dia ada auto ya. Okey, lepas tu kita boleh daftar melalui Facebook ataupun Gmail lah. So lepas tu kita klik register now. Okey, bila kita dah register, dia akan jadi macam ni lah. Okay, kalau kita ada akaun Google, lepas tu kita boleh linkkan lah dengan akaun Google kita. Okay, lepas tu kalau nak linkkan dekat Facebook pun boleh, kita boleh linkkan lah. Okay, lepas tu kita klik skip. Okay, lepas tu, okay, ini contoh saya dah install lah dia punya aplikasi. Okay, kalau kita nak install dekat Play Store, okey, kita type Muki ini, kita pilih ni. Okey, lepas tu kita install lah. Okey, ini aplikasinya ya, dekat Play Store kita boleh download. Okey, ini saya dah download awal, jadi dia terus open lah. So kalau kamu register tadi itu, dia direct pergi Play Store dulu, kamu kena download, lepas tu kamu kena login semula lah dekat aplikasi. Okey, ini adalah contoh lah kalau nak download dekat ni, dekat Play Store. Okey, ini adalah contoh aplikasinya ya. So kita boleh membeli belalah dekat sini. Okey, dia banyak barang lah dekat sini. Okey, macam ini kita boleh dapatkan harga RM7. Lepas tu beg. Lepas tu banyaklah. Kita boleh membeli belah dekat sini. So ini digital, ini home.
Okey, harga pun murah. Okey, kalau kita nak beli jam tangan ke, banyaklah pilihan dekat sini. Okey, ini contohlah dia punya platform. Okey, lebih kurang jugalah dengan Shopee, Bingo. Cuma dekat sini kita boleh buat income. Okey, buat income. Okey, minimum dia kalau kita nak buat belian di sini untuk jadi ahli VIP RM59 lah. So kita kena beli barang dekat sini. Okey, contoh. Okey, kita klik VIP. Okey, bila kita klik VIP, okey, kita akan nampaklah produk-produk yang dia dah sediakan untuk ahli VIP. Lepas tu kita klik kat sini untuk kita lihat lagi banyak lah. Okey, dekat sini. Okey, dekat sini kita boleh pilih lah. Okey. Kalau RM59 macam ni jam tangan RM59, kita kena beli. Lepas kita beli, automatik kita dah jadi VIP macam itulah. Okey, kita klik account ni. Okey, bila kita dah masuk dekat aplikasi tu, lepas tu kita log masuk. Klik ni, daftar log masuk. Kalau kamu log masuk direct dengan Facebook, kamu kena klik direct sinilah. Okey, kalau dekat Gmail, kamu klik dekat untuk Gmail dekat sinilah. WeChat pun boleh juga. So macam tadi saya register guna nombor handphone, so saya terus masuklah dekat sini. Okey, kita klik daftar ni. Lepas tu masukkan nombor telefon yang kita dah daftar tadilah. Okey, lepas tu kita dapatkan kod, lepas tu dia akan hantar melalui SMS 586693. Okey, bila kita dah dapat kod, lepas tu kita log masuklah, log in. Okey, bila kita dah log in, okey, kita akan dapat RM100 ya. Okey, kita dapat voucher RM100. Okey, walaupun kamu join free, kamu akan dapat jugalah kupon ni RM100. So, tak rugilah kalau kita join RM59 dekat sini, lepas tu kita dapat beli barang dengan nilai yang sama RM59, lepas tu kita dapat voucher lagi RM100 sebagai ahli free dekat sini ataupun sebagai ahli VIP dekat sini. So, apa langkah seterusnya? Okey, kita back. Okey, lepas tu macam mana caranya untuk aktifkan VIP? So, selagi kita tak aktifkan VIP, okey, kita tak boleh nak buat keuntungan lagilah dekat sini. So, caranya untuk kita sertai VIP dekat sini, kita kena buat belian minimum RM59. Okey. RM59 dekat sini. Lepas tu bila kita dah jadi ahli VIP, okey, kita akan dapat link lah. Okey, link untuk affiliate, maksudnya untuk kita buat promosi lah dekat sini. So link ni penting lah untuk kita buat promosi. Bila ada orang daftar dekat sini, dekat kita punya link, kita akan dapat commission lah daripada company. So cara nak aktifkan RM59 ataupun kita aktifkan VIP ni, okey, kita klik dekat sini sertai VIP. Okey, bila kita dah klik, lepas tu dia dah sediakanlah package dekat sini. So kita klik dekat sini, kita buat pilihan lah barang apa yang kita nak beli dekat sini. Okey, dia ada harga RM99, RM59. Okey, banyaklah dekat sini. Ini kalau kita beli terus jadi VIP. So package-package yang dia bagi dekat sini saja yang kita boleh upgrade untuk VIP ya. Okey, barang-barang yang ada di sini saja yang kita boleh upgrade untuk ahli VIP. So minimum dia RM59. Okey, saya tunjukkan caranya macam mana kita nak aktifkan VIP. Okey, saya pilih inilah. Okey, jam tangan. Nih, smartwatch male and female student sport. So untuk sukan lah. Okey. Okey, saya klik ni. Kita kena klik ni ya, VIP terus dengan membeli. Okey, ini adalah jam tangannya. Okey, okey, ini contoh. Lepas tu kita kena pilih lah. Okey, yang mana satu kita nak. Sebab dia ada color, ada dua color. Yang satu color ni warna biru, satu color ni warna black. So saya pilih warna black lah. Okey, lepas tu kita klik ni, klik di bawah.
Okey, ini contoh ya. Okey, ini untuk belian kita lah, RM59. Lepas tu dia akan upgrade pergi VIP. Okey, VIP dekat sini. Okey, lepas tu kita pilih alamat lah dekat sini ya. Kita klik. Lepas tu kita sahkan. Okey, lepas tu kita sahkan. Okey, dekat sini kita kena buat bayaran lah. Okey, kita klik yang dekat bawah ni, Revenue Monster. Kita klik Revenue Monster. Lepas tu kita sahkan pembayaran. Okey, Monkey M Sendirian Berhad. So ini nama company ya, dan ini nombor lesen company dekat Malaysia. Okey, lepas tu kita boleh buat bayaran lah daripada Boost ataupun dari Touch and Go Wallet pun boleh, daripada Razorpay. Macam saya guna online bank in lah. Okey, kita klik dekat sini online bank in. Okey, lepas tu ini adalah bank-bank yang boleh kita buat pembayarannya melalui online. So macam saya guna MyBank. So saya akan pilih MyBank lah dekat sini, kita klik buat bayaran. Okey, lepas tu dia direct lah dekat MyBank. Okey, kita return bila kita ada transfer, maksudnya buat pembayaran lah. Lepas tu dia akan pergi platform ni semula. Okey, bila kita ada buat bayaran, lepas tu kita nampak ya. Okey, dekat sini keahlian VIP. Okey, lepas tu dia ada bagi kod jemputan lah dekat sini untuk kita buat affiliate. Okey, lepas tu barang yang kita order tadi kita boleh check dekat sini. Okey, kita klik ni. Okey. Okey, ini nombor lah, nombor pesanan. So nanti kos pengantaran percuma ya. Okey, kita hanya perlu beli barang dekat sini, lepas tu kita dah boleh jadi ahli VIP. So saya akan terangkan ya apa kelebihan VIP dekat sini. Okey. Okey, so apa kelebihan sebagai ahli VIP? Okey, ahli VIP, okey, kita hanya perlu buat belian RM59 ya. Okey, dekat sini dia ada syarat dah untuk VIP. Okey, lepas tu kalau macam contohlah kita rujuk 10 orang ahli VIP, lepas tu kita akan naik pangkat lah atau naik rank pergi GVIP. So manfaat GVIP ni banyaklah dekat sini. Okey, boleh kita boleh nampaklah dekat sini. Kita boleh dapat bonus daripada cashback produk, lepas tu kita boleh dapat cashback rujukan. So dekat sini contohlah kita punya package RM59. So package dia hanya satu saja ya, RM59 untuk melayakkan VIP. Okey, contohlah macam ada kawan nak join, lepas tu dia pun nak buat affiliate dekat mungkin ni. Okey, dia join RM59. So bonus rujukan yang kita akan dapat dekat sini, okey, 50%. 50% daripada RM59. Okey, cukup banyak lah kan. Okey, lepas tu kalau kita nak naik pergi SVIP, syarat menjadi SVIP ni kita mestilah menjadi ahli GVIP. Okey, yang dekat atas ni. Okey, contoh rujukan kita ada 3 GVIP daripada ni lah. Okey, 10 GVIP ataupun 300 GVIP. Okey, kalau kita dapat 100 VIP, okey, dalam 1 bulan dia automatic. Okey, automatic kita akan dapat SVIP jugalah. So manfaat SVIP ni dia punya commission lagi besar lah dekat sini. Lepas tu dia ada banyak tambahan lah. Kita boleh bandingkan lah. Okey, manfaat yang di atas dengan manfaat yang di bawah ni. So dia punya cashback untuk rujukan pun 55%. Lepas tu dapat lagi daripada indirect lah, maksudnya daripada downline ke downline tu. Okey, kita akan dapat lagi 10%. So banyaklah kelebihannya dekat sini. Jadi tak rugilah kalau kita nak join real business yang ada office dekat Malaysia, lepas tu yang ada gudang dia. Okey, ini, okey, ini adalah gudang ya. Gudang barang. Dekat Muki. Okey, biasa kalau kita nak jadi agent lah kan. Okey, kita kena modalkan untuk jadi agent. Okey, lepas tu kita akan dapat barang biasa kurang daripada modal yang kita keluarkan. Contoh kalau kita punya modal RM50, mungkin barang tu kita akan dapat dalam RM25. Lepas tu lebihnya tu kita kena buat marketing lah. Kita kena promo, kita kena jual.
Tapi dekat sini mudah. Okey, kita hanya buat belian nilai yang sama untuk upgrade VIP di sini. So sangat mudahlah dekat sini. Okey, orang beli barang, orang dapat untung. Lepas tu benda ni masih baru, masih fresh dan masih lagi ramai yang tak tahu lagi lah pasal Mookie ni. So macam kita ni sebagai peneraju lah kan, sebagai leader lah dekat sini, sebab kita adalah ahli yang terawal kan. Jadi ini adalah peluang yang terbesar lah untuk kita buat income, okay? Untuk kita buat keuntungan. So kalau kita contoh buat tajaan satu orang RM59, kita dapat cashback terus 50% daripada 59. Okay, lebih kurang dalam RM24 ataupun RM25, itu pun cukup besar. So setiap orang yang join dekat sini dia tak rugi apapun, sebab dia join RM59, hanya buat transaksi pembelian dekat sini dengan harga yang dengan harga barang yang sama RM59. Okay, lepas tu dia automatic jadi ahli VIP. Lepas tu semua orang boleh buat keuntungan dekat sini walaupun kita just membeli barang dekat sini. Okay, barang-barang dekat sini kebanyakan daripada China. So banyaklah barang-barang murah yang kita akan dapat dekat sini. Ada juga barang harga yang RM1, ada yang RM2. So dekat sini kita boleh nampaklah dekat dia punya aplikasi. So inilah bisnes terbaru. Okay, yang real business. Memang tak rugilah, sebab kita jual RM59 dapat barang nilai yang sama, lepas tu dapat voucher lagi RM100. Nah, lepas tu kita boleh gunakan voucher RM100 tu. Kita join dekat sini terus untung. Lepas tu bila ada member berminat nak beli barang dekat sini ataupun berminat nak buat income, buat keuntungan dekat sini, memang inilah platform yang orang cakap terbaik lah. So jangan lepaskan peluang baru. Okay, yang macam sebelum ini kita pernah nampak macam Fingo, lepas tu ramai yang dah collect berpuluh ribu. Itu disebabkan mereka yang terawal lah, okay, dekat Fingo. So dekat sini jangan ada lagi ketinggalan lah, okay? Sebab bisnes macam ni jarang-jarang ada. Okay, macam Fingo lepas tu sudah berapa tahun dia masih boleh lagi orang bilang bertahan, sebab e-commerce ni jual beli barang. So orang beli barang daripada sini dia dapat barang, dia macam itulah contoh. Okey, ini adalah peluang yang terbaik lah yang kita boleh buat setakat ni ya. Okey, belum tentu lagi, tak tahu lagi lah berapa tahun lagi akan datang baru ada platform yang macam ni. Okey, kalau okey, jangan lepaskan peluang sebagai orang yang terawal dekat sini. Kita hanya buat pembelian barang dekat sini automatic terus jadi ahli VIP. So kalau yang nak daftar free, okey, kamu boleh daftar free, tak ada masalah. Lepas tu kamu boleh berbelanja sebagai ahli free. Okey, itu sajalah daripada saya untuk penerangan Mookie. Okey, jangan lepaskanlah peluang ini yang jarang-jarang berlaku ya. Okey, dia punya modal sebenarnya dia tak ada modal pun dekat sini, sebab kita hanya perlu beli barang, lepas tu kita boleh jadi ahli VIP dan lepas tu kita boleh buat keuntungan tanpa had. So jangan lepaskan peluang ini. Okey, kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Good luck semua and semoga berjaya. Okey, jangan lupa subscribe dan follow ya, dan like lah sekali dengan share lah satu kali. Okey, untuk dapatkan info-info yang terbaru daripada kami. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.